Bilakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan? 12 Rabiul Awal tahun Ghazal. Yes. Siapakah ibu susuan pertama Nabi Muhammad? Aminah. Oh, kita. Yes, correct. Bilakah ibu Nabi Muhammad wafat? Ketika dia umur berapa? Ketika 2 bulan dia lahir. Yes, correct. Berapakah usia Nabi ketika diangkat sebagai rasul? 40 tahun. Yes, correct. Siapakah yang memelihara Nabi setelah pemergian ibunya? Abu Talib. Yes, correct. Bilakah bapa Nabi Muhammad wafat? Ketika Nabi 2 bulan dalam kandungan ibunya. Yes. Nama penuh bapa Nabi? Abdul Rahman bin Abdul Muttalib. Okey. Baik. Usia berapakah Nabi dan Khadijah bila dia kahwin? Masa dia kahwin? Nabi 25, Khadijah 40. Yes.